se lo está puhun. No, ni, nak naik tok. Eh, tok ke ni? Eh, tok. Kuat bang jeruk. Nak beli tau? Sungai mari. Tak pandai kong ni tok. Haa ni, nak kena ni atok ni. Sudi. Adik dah, bagus tak? Adik! Terus macam ni. Good. Makan. Tak isi dah. Haa ni baru kena bareng atok. Eh dah fokus tak? Haa tu isi atok.